Kuantiti bukan keutamaan saya, Sheila dan Ubay mahu tiga anak sahaja, akui mental dan kewangan kena mantap. Penyanyi Sheila Amzah berkongsi kepada peminat bahawa dia tidak meletakkan sebarang sasaran mengenai bilangan anak yang bakal dimiliki kelak bersama pasangan, Ubay. Ujar Sheila, meskipun tidak meletakkan sebarang sasaran bilangan anak, namun mereka berdua hanya mahukan maksimum tiga orang sahaja. Dia berkongsi mengenai perkara itu menerusi satu hantaran Instagram story di mana dia menjawab soalan peminat. Kami tak mempunyai target spesifik tapi bersetuju untuk mempunyai tiga orang anak sahaja. Jelas Sheila, dia berpendapat bahawa anak-anak memerlukan perhatian khusus dan isunya bukan kuantiti tetapi kualiti. Sebab, anak-anak perlukan perhatian khusus. Jadi kuantiti bukanlah keutamaan buat saya. Sangat penting untuk merancang, fizikal, mental dan dari sudut kewangan. Mengimbas kembali, Sheila dan Ubay telah mendirikan rumah tangga pada 5 Ogos lalu berwarikan bapa pengantin perempuan, Dato' Andy Lala. Sheila sebelum ini pernah bernikah kali pertama dengan Haris Idraki Elias pada April 2018 namun bercerai pada Februari 2022. Hasil perkongsian hidup, mereka dikurniakan seorang anak lelaki iaitu Seth Wise yang kini berusia 4 tahun. Dah tonton sampai habiskan? Apa pula pendapat anda? Jangan lupa subscribe, like, komen, share dan aktifkan butang loncengnya untuk notifikasi video terbaru dari channel ni.